Mari kita cuba belajar satu atau dua tentang nisbah. Maka nisbah hanyalah pernyataan yang membezakan kuantiti. Jadi itu mungkin hanya satu cara yang menarik. Mari saya katakan sesuatu yang anda mungkin faham atau tidak. Maka mari saya berikan anda contoh-contoh sebenar. Jika saya ada 10 kuda dan saya ada 5 anjing, dan seseorang datang kepada saya dan katakan, "Sal, apa nisbah kuda kepada anjing?" Okey, apa nisbah kuda kepada anjing? Dan saya mahu tahu berapa banyak kuda yang saya ada untuk beberapa bilangan anjing. Jadi saya boleh katakan saya ada 10 kuda bagi setiap 5 anjing. Maka saya boleh katakan nisbah kuda kepada anjing ialah 10 nisbah 5. Atau saya boleh tuliskan itu kepada pecahan. Saya boleh katakan nisbah kuda kepada anjing ialah 10 per 5. Atau saya boleh tuliskannya. Saya boleh katakan 10 kepada 5. Kesemuanya menunjukkan perkara yang sama. Perkara yang saya tuliskan dahulu atau perkara yang saya tuliskan pada atas ialah nombor kuda. Maka ini ialah nombor kuda di sini. Jadi saya mahu katakan tentang nombor anjing. Ini ialah nombor anjing. Itu ialah nombor anjing dan itu juga ialah nombor anjing. Kesemua pernyataan itu adalah membezakan dua kuantiti. Sekarang saya hanya katakan saya ada 10 kuda untuk setiap 5 anjing. Tetapi apakah maksudnya? Itu bermaksud saya ada 5 kuda untuk setiap 1 anjing. Maaf, bukan 5 kuda setiap 1 anjing. Itu bermaksud saya ada 2 kuda pada setiap 1 anjing. Betul? Jadi untuk setiap 5 anjing saya ada 10, itu bermakna setiap satu daripada anjing saya ada 2 kuda. Untuk setiap satu, setiap 2 daripada kuda saya ada 1 anjing. Saya akan terangkannya. Maka ini ialah saya ada 2 kuda untuk setiap 1 anjing. Tetapi bagaimana untuk dapatkannya? Bagaimana anda dapatkan 10 nisbah 5 kepada 2 nisbah 1? Anda boleh fikirkan apa nombor terbesar yang bahagikan kepada kedua-dua nombor ini? Apa pembahagi biasa yang terbesar? Saya ada satu video ini untuk itu. Nombor terbesar yang bahagikan kepada kedua-duanya ialah 5. Jadi anda bahagikan kedua-duanya dengan 5 dan anda dapat nisbah yang telah dikurangkan. Jadi saya tulis di sini ia akan menjadi perkara yang sama sebagai 2 per 1 atau 2 kepada 1. Dan apa yang menarik tentang nisbah, ia tidak betul-betul atau tidak perlu menjadi tepat. Nombor kuda dan nombor anjing yang anda ada. Atau satu nisbah memberitahu anda ialah berapa banyak kuda yang saya ada pada setiap anjing. Atau berapa banyak anjing yang saya ada pada setiap kuda. Sekarang untuk menjelaskannya, bagaimana jika seseorang bertanyakan saya, apa ialah nisbah untuk anjing kepada kuda? Maka apa perbezaan di antara kedua-dua pernyataan? Dan saya katakan kuda kepada anjing. Dan saya katakan anjing kepada kuda. Maka sejak saya menukar nisbah, apa yang saya cari? Saya mencari nisbah anjing kepada kuda. Saya tukarkan nombor-nombor, maka anjing, bagi setiap 5 anjing, saya ada 10 kuda. Atau saya bahagikan kedua-dua ini dengan 5. Bagi setiap 1 anjing, saya ada 5 kuda. Maka nisbah anjing kepada kuda ialah 5 nisbah 10 atau 1 nisbah 5. Anda boleh tulis dengan cara ini. Atau saya boleh tuliskannya, mari saya tuliskan di bawah ini. 1 kepada 5. 1 per 5. Ya, 1 kepada 5 dan kelaziman ia akan menjadi tidak benar. Itu ialah salah. Tetapi lazimnya untuk dapatkan nisbah atau pecahan anda jika anda mahu panggil ia kepada bentuk paling ringkas atau kepada bentuk pengurangan di sini. Mari lakukan beberapa contoh yang lain. Maka saya katakan saya ada 20 apple.
Mari saya katakan saya ada 40 orange. Okey, kita tuliskan di sini. Okey, dan saya katakan saya ada 60 strawberry. Sekarang apa ialah nisbah apple kepada orange kepada strawberry? Saya boleh tuliskan seperti ini. Saya boleh tuliskan apa nisbah. Okey, saya akan tulis seperti ini. Apple, nisbah strawberry. Apple, nisbah orange, nisbah strawberry. Okey, apple, nisbah orange, nisbah strawberry. Okey, untuk 60 strawberry, saya ada 40 orange dan saya ada 20 apple. Dan ini adalah benar. Anda boleh katakan nisbah apple kepada orange kepada strawberry ialah 20 nisbah 40. Maaf. 20 nisbah 40 nisbah 60. Dan itu akan menjadi salah. Tapi kita lihat sebelum ini, kita boleh letakkan dalam bentuk pengurangan. Mari kita fikirkan apa nombor terbesar yang membahagikan kesemua tiga-tiga ini. Saya tidak boleh lakukannya dengan dua sahaja kerana saya ada tiga kuantiti yang nyata. Baiklah, nombor terbesar yang membahagikan kesemuanya ialah 20. Jadi kita bahagikan sama dengan 20. Kita boleh katakan step 1. Apple, saya ada, okey, kita bahagikan ini dengan 20. Saya ada 2 orange dan saya ada 3 strawberry. Oleh itu, nisbah apple kepada orange kepada strawberry ialah 1 nisbah 2 nisbah 3. Okey, saya dapat itu dalam kes ini. Saya hanya bahagikan kesemuanya dengan 20. Saya bahagikan dengan 20 dan saya dapat idea tersebut. Jika seorang bertanyakan pada anda, apa nisbah? Okey, kerana kita haruslah menjelaskannya. Jika seorang mahu tahu nisbah strawberry kepada oren, mari saya dapatkan warna oren. Strawberry kepada oren. Kepada apple, saya fikir saya akan lakukan dalam warna kuning. Kepada apple, apakah nisbahnya? Baiklah, untuk setiap strawberry, saya ada 2 oren. Okey, 3 strawberry, saya ada 2 oren. Dan saya ada 1 apple. Maka ia akan jadi 3 nisbah 2 nisbah 1. Idea keseluruhannya ialah walau apa pun susunan, barang yang berbeza, ia akan menjadi nisbah yang sama. Sekarang dalam semua contoh setakat ini, saya berikan anda nombor, kuantiti barang yang kita ada dan kita telah tahu nisbahnya. Bagaimana jika ia pergi ke arah yang berlainan? Bagaimana jika saya beritahu anda 1 nisbah? Bagaimana jika saya katakan nisbah lelaki kepada perempuan dalam satu kelas? Okey, nisbah lelaki kepada perempuan ialah, mari saya katakan nisbah lelaki kepada perempuan ialah 2/3. Yang mana saya boleh tuliskan sebagai 2 nisbah 3. Jadi untuk setiap 2 lelaki, saya ada 3 perempuan. Untuk setiap 3 perempuan, saya ada 2 lelaki. Mari saya katakan saya ada 40 murid dalam kelas. Okey, kita tuliskan di sini. Okey, siap. Dan kemudian seseorang bertanyakan anda berapa ramai perempuan? Berapa ramai perempuan dalam kelas? Okey, kita tuliskan pernyataan tersebut di sini. Maka ia kelihatan sedikit berbelit-belit dari apa yang kita lakukan sebelum ini. Kita tahu nombor keseluruhan murid dan kita tahu nisbahnya. Tapi berapa ramai perempuan dalam kelas? Mari kita fikirkan dengan cara ini. Fakta, nisbah lelaki kepada perempuan
Saya akan tuliskannya kepada sini. Lelaki mungkin saya menggunakan warna yang sama. Nisbah lelaki kepada perempuan ialah bersamaan dengan 2 nisbah 3. Saya tidak suka dengan benda yang sama. Ianya akan menyusahkan sedikit. Okey, kita tuliskan 2 nisbah 3. Nisbah lelaki kepada perempuan ialah 2 nisbah 3. Maka setiap 3 perempuan ada 2 lelaki. Pada setiap 2 lelaki ada 3 perempuan. Jadi apa yang dimaksudkan? Ia juga katakan setiap 5 murid, anda akan ada apa? Okey, kita tuliskan. Ada 2 lelaki dan 3 perempuan. 2 lelaki dan okey, tambah 3 perempuan. Sekarang kenapa penyataan ini membantu? Baiklah, berapa banyak kumpulan 5 murid yang saya ada? Saya ada 40 murid dalam kelas saya. Benar? Saya ada 40 murid dalam kelas saya. Untuk setiap 5 murid, saya ada 2 lelaki dan 3 perempuan. Jadi, berapa banyak kumpulan dari 5 murid yang saya ada? Maka, saya ada keseluruhan 40 murid. Mari saya lakukan ini dalam warna ungu. Saya ada 40 murid dan kemudian saya ada 5 murid bagi setiap kumpulan. Okey, kita tuliskan di sini. Dan saya tahu kumpulan tersebut hanya dengan melihat pada nisbah. Untuk setiap 5 murid, saya ada 2 lelaki dan 3 perempuan. Berapa banyak kumpulan 5 murid yang saya ada? Jadi ia bermakna saya ada 8 kumpulan. 40 bagi 5. Saya ada 8 kumpulan daripada 5 murid. Sekarang kita tertanya-tanya berapa ramai perempuan di situ. Maka setiap kumpulan ada 3 perempuan. Okey. Kita tuliskan di sini. Jadi, berapa ramai perempuan yang saya ada? Saya ada 8 kumpulan setiap daripadanya ada 3 perempuan. Maka, saya ada 8 kumpulan darab 3 perempuan setiap kumpulan ialah bersamaan dengan. Kita kira. Okey, 24 perempuan dalam kelas. Dan anda boleh lakukan latihan yang sama dengan lelaki. Berapa ramai lelaki? Terdapat beberapa cara untuk anda lakukannya. Anda boleh katakan setiap kumpulan ada 2 lelaki. Terdapat 8 kumpulan, terdapat 16 lelaki. Anda boleh katakan ada 40 murid. 24 ialah perempuan. 40 tolak 24 ialah 16. Mana-mana cara anda akan dapat 16 lelaki. Dan anda mahu cara yang paling pantas untuk lakukannya. Ia akan menjadi sama. Lihat, 2 tambah 3 ialah 5. Untuk setiap 5 murid, 2 lelaki, 3 perempuan. Berapa banyak kumpulan di sini? Anda katakan 40 bagi 5 ialah bersama dengan 8 kumpulan. Setiap kumpulan ada 3 perempuan. Maka anda lakukan 8 darab 3 ialah bersama dengan 24 perempuan. Mari lakukan sesuatu yang lebih sukar daripada itu. Mari saya lakukan satu yang mana saya katakan nisbah. Okey, kita tuliskan nisbah. Baiklah, mari saya kembali kepada contoh ladang. Nisbah kambing. Saya akan buatkan tulisan kambing kepada warna putih. Nisbah kambing kepada, saya tidak tahu, ayam. Okey, kita gunakan contoh ayam. Kepada, saya tidak tahu apakah haiwan ladang yang lain. Okey, kepada khinzir. Nisbah kambing kepada ayam kepada khinzir. Okey, nisbah kambing kepada ayam kepada khinzir atau okey, kita tulis ayam-ayam. Saya patut katakan ayam-ayam. Oleh nisbahnya ialah 2 nisbah 5. Nisbah 10.
Dan kenyataannya saya tidak boleh kurangkannya lagi. Dan di situ tiada nombor yang anda dapat bahagikan semua ini. Maka nisbah kambing kepada ayam kepada khinzir. Dan mari saya katakan saya ada keseluruhan 51 haiwan. Okay, kita tuliskan di sini keseluruhannya. 51 haiwan. Dan saya mahu tahu berapa banyak ayam yang saya ada. Okey, kita tuliskan berapa banyak ayam yang saya ada. Baik, saya lakukan dengan idea yang sama. Untuk setiap 2 kambing, saya ada 5 ayam dan saya ada 10 khinzir. Ia memberitahu saya untuk setiap 17 haiwan. Jadi, setiap kumpulan. Okey. Setiap 17 haiwan. Apa yang saya ada? Dan di mana saya dapatkan 17 itu, saya hanya tambahkan 2 tambah 5 tambah 10. Untuk setiap 17 haiwan, saya akan dapat. Okey, mari kita pilih warna yang baru. Saya akan dapat 2 kambing, 5 ayam dan 10 khinzir. 2 kambing, 5 ayam dan 10 khinzir. Sekarang berapa banyak kumpulan 17 haiwan yang saya ada? Saya ada keseluruhannya 51 haiwan. Jadi setiap 17 haiwan untuk setiap kumpulan 51 haiwan bahagi dengan 17 haiwan setiap kumpulan. Saya ada 3 kumpulan daripada 17 kumpulan. 17 haiwan, maaf. Kita tuliskan di sini. Sekarang saya mahu tahu berapa banyak ayam. Setiap kumpulan ada 5 ayam. Kita tahu itu. Saya ada 3 kumpulan. Maka saya ada 3 kumpulan. Setiap kumpulan ada 5 ayam. Saya akan ada 3 darab 5 ayam iaitu. Ia bersamaan dengan 15 ayam. Ianya tidak terlalu teruk. Apa yang saya lakukan ialah tambahkan ini dan katakan. Pada setiap ayam saya ada, pada setiap 17 haiwan saya ada 5 ayam. Saya ada 3 kumpulan daripada 17. Untuk setiap kumpulan saya ada 5 ayam. 3 darab 5 ialah 15 ayam. Apa yang saya lakukan? Kita boleh lakukan proses yang sama untuk kambing dan khinzir yang anda ada.